Okay, so good evening everyone. Today kita nak masuk chapter 8, chapter baharu. Okay, so let's go through the first learning outcomes. Will be about 8.1 limits. Limits untuk 8.1 ni dia ada banyak sangat learning outcome. So kita akan pecah kepada dua lah, hari ini dan juga hari Jumaat nanti. Okay, so untuk 8.1 limit kita ada A, B, C, so ada H, A, B, C, D, E, F, G, H. So ada lebih kurang 8 learning outcomes. Okay, so for the learning outcome yang pertama adalah we are going to state the limits of a function as x approaches the value of A. So kita akan tulis dia seperti inilah. Limit as x approaching A of a function dan kita akan dapat L. Okay, so this will be the first learning outcomes. Okay, before we start, before we go further, so what is the definition of a limit? So if the function fx approaches the number L, so ini fx approaching L as x approaching A, then the limit of fx as x approaching A is L. Faham ke? Dia macam repeat ayat yang sama. Ayat tu tadi sebenarnya dia nak tunjuk statement ini sahaja. Okay, so kat sini dia nak beritahu x approaching A of a function, dia akan dapat L. So contoh dia macam mana? Saya menggunakan contoh x square plus 1. Kita ada function x square plus 1. So saya akan mulakan dengan melukis gambar rajah ataupun graf kepada x square plus 1. Okay, so ini adalah graf kepada x square plus 1 for example. So saya letak 1 kat sini. Ingat lagi kan yang bentuk graf kuadratik? Function kuadratik masuk exam nanti Kang. Okay, so this will be the function x square plus 1. So let's say ini adalah kita punya y dan ini adalah kita punya x. Okay, so determine the value of x of the function when x approaching 0. So 0 kita dekat mana, x kita sama kosong adalah di sini. Line ini adalah line x sama dengan kosong. So limit ni macam mana? Okay, kat sini saya dah bagi terus table bila kita gantikan nilai x equals to negative 0.5, negative 0.25, negative 0.001 and 0. And then kita ada 0.001, 0.25 and 0.5. So ini kalau tengok semua nilai-nilai ini dia menghampiri ke arah kosong. Okay, so bila kita gantikan negatif 0.5 dan dalam graf ini, dalam function ini, you are going to get 1.25. Bila gantikan negatif 0.25 into this function, kamu akan dapat ini pula value. So ini saya terus kirakanlah apa nilai-nilai dia. So kamu tak perlu kira. Kat sini cuma saya nak tunjukkan the value here, negatif ini sebenarnya dia adalah value Sx. Sekejap saya kena tulis macam ni. Ini adalah value of x approaching 0 from left. Okay, so nampak tak? Ini kan kanan, kan? Ini kawasan kanan kosong. Ini adalah kawasan kiri kosong. So semua yang value negatif ini sebenarnya adalah the value for x approaching 0 from the left. So kat sini x approaching 0 from the left. Okay, dan ini pula, ini semua adalah as x approaching 0 from the right. Okay. So bila saya kata from the left and from the right, so tengok sini adalah kosong. So 0.01 kat mana? Dekat sini. Ini menghampiri kosong. And then kita ada 0.25 here. And then kita ada besar sikit 0.5. So ini adalah daripada arah kanan 0. So daripada arah kanan ini, so saya gunakan warna hijau kejap dia. Okay. So here is actually the value of Sx approaching 0 from the right. So 0 from the right. Kamu akan nampak bentuk graf ini menghampiri y kita ke arah y sama dengan 1. Nampak tak? Kalau kita tengok 1.25 dan dia menghampiri value 1. Okay. And then
the value for when x approaching 0 from the left, ni daripada arah kiri 0. So 0 negatif ini bermaksud negatif ke atas So kalau 0 to the power of negative 2, dia bermaksud 0 from the left. So kalau tengok daripada arah 0 from the left, kan, function kita ni, bentuk graf kita ni, dia menuju ke arah y sama dengan 1 juga. So from the left and from the right, both itu menuju ke arah 1. So you can see here, the closer x gets to 0, the closer the value of fx gets to 1. Nampak tak? Daripada atas ni kan, dia makin menghampiri 1. Okay, so that means we can conclude that the limit for x, the limit for x squared plus 1 as x approaching 0 will be equals to apa? Equals to 1. Alright. So maksudnya dia menghampiri kepada value itulah. So kalau dah ada graph, kamu lagi senang nak baca dia approaching apa. Okay. Kalau tak kita kena kira lah. Okay, now saya pergi kepada basic properties of limits. So this will be our second learning outcomes, which is state the basic properties of a limit. So there are lebih kurang 7 properties. Okay. So the first one adalah limit of a function c ni apa? C ni adalah constant. So limit of a constant c where x approaching a will be equals to constant. Okay, so dengan erti kata lain, bila limit of 1 when x approaching 2. Tak kisahlah value kat sini apa pun. So bila kita punya function ini adalah constant sahaja, automatic the value of our limit will be equals to directly 1. Okay, so limit of a constant will be a constant to itself. Okay, next. Bila limit of a function x when x approaching a. So bila kita ada function x kat sini, so kita akan gantikan approaching a kita ini ke dalam this function. So that is why kita akan dapat terus the value of a. Okay, so maksudnya limit of x when x approaching 2, kita akan dapat apa? 2. Okay, now kita tengok pula properties yang ketiga. So limit of x to the power of n as x approaching a will be, kita gantikan x ini dengan a. So a to the power of n. So maksudnya dekat sini berapakah value dia? Limit of x square when x approaching 5 will be 5 squared. And 5 squared will be equals to 25. Okay, now next one. So the limit of c fx as x approaching a. So ini kita boleh factorize constant. Constant kita boleh bawa keluar. So dapatlah c dekat luar multiply by limit of a function a as x approaching a. So maksudnya dekat sini saya boleh menggabungkan dia kepada, ini kita akan tulis sebagai factorizekan 5 keluar and then kita akan buat limit of x approaching 3 x squared. Okay, now ini kita boleh apply rules yang atas ini pula. So kita boleh gantikan x dengan 3. So that means 5 we multiply by 3 squared. Okay, so 9 darab 5 dapatlah 45. Okay, so ini adalah properties yang keempat. Okay, now moving on to properties number 5. So kalau plus minus of a function, limit of x approaching a, and bila kita nampak ada function plus minus, kita boleh separatekan dia kepada limit of fx when x approaching a plus or minus limit of gx as x approaching a. So maksudnya ini saya boleh pecahkan dia kepada limit of 5x squared as x approaching 3 plus limit of x as x approaching 3 juga. So bila kita selesaikan, kita akan dapat berapa ya? 5 darabkan dengan 3 squared tambah dengan 3. So tadi 45 kan? Ini kita dapat 45 tadi kan? So 45 tambah 3 dapatlah 48. Okay.
And then kita tengok pula limit yang seterusnya. Properties bila multiply, so sama juga, kita boleh terus darabkan ke kedua-dua limit. So for example, this one 3x we multiply by x minus 1. So I can separate it into limit of 3x as x approaching 1 we multiply by limit of x minus 1 as x approaching 1. So sebenarnya ini pun kalau nak pisahkan dia pun tak ada masalah. Tapi saya tak buat lah. Okay, now bila kita pisahkan, gantikan 1 dekat x ini dan 1 juga dekat x ini. So it will be 3 multiply by 1 darab dengan 1 minus 1. 1 minus 1 dapat 0 kan. So automatic 3 darab kosong dapatlah kosong. Okay, and last sekali bahagi pun sama. Kita boleh bawa limit ini ke atas dan juga ke bawah. So maksudnya here it will be limit of x minus 1 as x approaching 3 we divided by limit of x plus 1 as x approaching 3. And then gantikan x dengan 3. So 3 tolak 1 bahagi 3 tambah 1. So 3 tolak 1 berapa? 2. 2 per 4 adalah 1 per 2. So that will be your final answer. Okay, so ini sebenarnya kita direct substitute the value of x dengan kita punya value of our limit lah. Sekarang ini saya nak memperkenalkan beberapa the way kita akan cari limits tu macam mana. Okay, now let's look at the steps to find the limit of a function when x approaching a. Okay, bila dapat soalan limit je sebenarnya, first of all, you are going to do direct substitution. So macam yang kita buat dekat properties ni tadilah, kita direct substitutekan dia sahaja. Okay, selepas kamu direct substitute, dia akan keluar beberapa case. Okay, let's say if you direct substitute and you end up terus dapat the value of a limit, so itu terus akan dapat jawapan limit lah. So ini yang kita buat dekat dalam basic properties tadi. Okay, so ini saya akan namakan dia sebagai case yang pertama. Okay, case yang pertama adalah apabila kita buat direct substitution of our x dalam kita punya function, kita terus dapat nilai of the limit. So that is the first case. Okay, case yang kedua apabila kamu direct substitute x into the function and then kamu akan end up dapat kosong over kosong. So bila kosong over kosong, ini kita panggil sebagai dia tak akan jadi zero tau. So kalau 0 over 0, kita akan selesaikan dia menggunakan cara factorization ataupun multiply by a conjugate. Okay, so ini adalah case yang kedua. Nanti saya tunjukkan contoh dia seperti mana. So case yang kedua, once we substitute dapat 0 over 0, so we are going to simplify the function by using factorization ataupun by using multiply by a conjugate. Okay, that is second case. Okay, case yang ketiga masih lagi kita substitute x approaching a, so kita pergi ke arah sini. So bila gantikan x approaching a ke dalam function dan kamu akan dapat constant over 0. Dia berbeza Kalau 0 over 0 kita akan buat factorize dengan conjugate. Kalau constant over 0, ini sebenarnya akan memberi satu nilai which is plus or minus infinity. So bila kamu dapat constant over 0, maksudnya kita akan dapat infinity lah. So ini adalah case yang ketiga. Okay. Kemudian case yang keempat apabila kita dapat indeterminate form. Okay, case yang keempat ni sebenarnya ada dua. Yang pertama, when we substitute x approaching infinity to our function. So ini sebenarnya akan wujud satu case yang keempat. Case yang keempat adalah apabila limit of x approaching infinity of fx, kamu dapat constant over infinity. So bila kamu dapat constant over infinity, sebenarnya kamu akan dapat kosong directly. Okay.
So kalau constant over 0, kamu dapat infinity. Tapi kalau constant over infinity, kamu akan dapat kosong. So ini adalah kes yang keempat bila gantikan x approaching infinity. And then kalau kes yang kelima adalah ini. Okay, ini adalah kes yang kelima. Kes yang kelima apabila kamu gantikan infinity ke dalam function, kamu end up dapat infinity over infinity. So bila infinity over infinity, sebenarnya kita akan simplify by divide the highest power of x from the denominator. Panjang dia punya jalan kerja tapi tak apa, nanti kita akan tengok. Okay, and last sekali adalah kes yang keenam. Kes yang keenam ini sebenarnya lebih kurang sama dengan kes yang kelima. Cuma instead of infinity over infinity, apa yang hasil adalah infinity minus infinity. Kalau infinity minus infinity kat sini, kita akan multiply by a conjugate. Okay, so itu beza dia lah beberapa kes. So kita ada 6 kes kesemuanya. So untuk first kali ni nak cari limit dia agak panjang lah. Dia punya apa nama tu, pengenalan dia. Okay, now saya terus pergi kepada first example. Kes yang pertama apabila kita nak gantikan terus the value of our limit. Okay, so ini tadi saya kata step yang pertama adalah terus gantikan kita punya x ni dalam function. So let's say for this one, find the limit of 3x squared plus 4 as x approaching 2. So terus sahaja gantikan 2 dalam function. So 3, kita dapat 2 squared plus 4. So kamu akan terus dapat 4 darab 3, 12, 12 tambah 4, 16. So this will be your final answer kepada limit. So bila gantikan dapat nombor terus stop. Okay, ini yang paling simple lah. Okay, now kita tengok lagi contoh B. So step yang pertama terus gantikan nilai. So saya cuba gantikan nilai. Kat sini kita dapat 2 times by 3 squared plus 3 minus 3. We divided by 3 cube plus 4. Okay, berapa lah ni ya? Sekejap. 27 dapat 54, 54 bahagian. Medium kuasa 2. Ya, kuasa 2 mana? Oh yes. Thank you. Okay, ni berapa? 9, 18 per 27 tambah 4. So dapat 18 per 31. Okay, so this will be the final answer lah. Jangan risau, PSBM memang tak akan bagi sesenang macam ni. Okay, ni pengenalan saja. Sebelum ke arah susah, kita kena belajar yang senang dahululah. Okay, next. Terus gantikan 2 darabkan dengan 4 tolak punca kuasa 3 2 kali dengan 4. Okay, sekejap ni saya tulis ke atas lah supaya nampak dia kecil. Okay, so ni dapat apa? 4 darab 2, 8. Punca kuasa 8, punca kuasa 3 untuk 8 adalah 2. So 8 tolak 2 dapatlah 6. Saya tulis tak 8 tolak 2 dapatlah 6. So this will be our final answer. Okay, so simple sahaja untuk contoh yang pertama. So ini saya bagi contoh untuk kes yang pertama. Okay, case 1 direct substitute sahaja terus dapat nilai. So bila dah faham kes yang pertama ni, maksudnya kamu dah boleh buat tutorial soalan 1, 2 dan 4. Sebab dia direct sahajalah. Okay, seterusnya saya pergi ke arah kes yang kedua. Kes yang kedua, bila gantikan A ini dalam kita punya function untuk atas dengan bawah, kita end up dapat 0 over 0. So tadi saya beritahu kalau kita dapat 0 over 0, so we are going to simplify the function using either factorization ataupun multiplication of conjugate. So kena pilih salah satu lah. Okay, so untuk factorization method ini, sini adalah kita akan factorize dahulu, lepas tu baru kita simplify the fraction. Maksudnya selepas kita factorize, memang akan ada benda yang kita akan potong-potong lah supaya dia jadi simple.
Okay, so ini saya bagi satu useful formula. Selalunya dia akan keluarkan A cube plus B cube dan juga A cube minus B cube lah. So ini adalah cara untuk kita factorize. Let's say kalau tak hafal, boleh buat long division. Okay, so A cube tambah B cube ni kamu buat long division untuk A plus B, nanti kamu dapatlah dia punya root kat sini. Okay, itu cara yang paling simple lah kalau tak nak hafal. Okay, so saya tunjukkan contoh yang pertama. So first, direct substitute. Bila gantikan 3 dalam function, kita dapat 9. 9 tolak 9, kita dapat kosong. Okay, so dekat sini, bila kamu direct substitute, kamu akan dapat 0 over 0. Ini saya kira dalam kepala. Okay, so bila saya buat angan-angan macam tu, awal macam tu, maksudnya kamu kira dalam kepala, jangan tunjuk jalan kerja itu. Okay, so ini kita akan kira dalam kepala, so kamu dapat 0 over 0. So bila dapat case 0 over 0, so kita akan guna factorize ataupun conjugate. Okay, so kat sini x square minus 9 we can factorize. So let's simplify the function. So bila kita factorize, selagi belum masukkan limit, so kena tulislah perkataan lim ini. Wajib tulis ya. Kalau tak ada lim ni, maka tak adalah markah kamu. Okay. So limit of saya factorize dapat x minus 3 dan juga x plus 3 we divided by x minus 3. So nampak tak? Bila factorize x square minus 9 saya dapat x minus 3 dan x plus 3. So bila kita factorize, saya kata kat sini apa? Simplify the fraction. So ada benda yang kita boleh potong, kita potong. So apa yang boleh potong? X tolak 3 bahagi x tolak 3. Dapatlah 1. So now this function is already simplified into x plus 3 sahaja. So bila dah simplify, barulah kita ganti. So bila saya gantikan perkataan, gantikan x dengan 3, lim tu dah hilang. Okay, so dia akan jadi 3 plus 3 directly, dapatlah jawapan 6. Tengok bila kita dah gantikan, selagi belum gantikan x ini dengan this limit, so still kena tunjuk perkataan lim ini. Kalau tak ada, maksudnya sia-sialah jalan kerja kamu. Okay, dan setelah kamu gantikan 3 ke dalam function, lim tu akan hilang. Okay, so dia akan tinggal seperti inilah. So limit ni, dia jalan kerja senang tapi ramai yang cuai. So ramai yang selalu hilang markah lah dekat topik limit ni. Okay, now saya tunjuk lagi sekali. So cuba kirakan dalam kepala je. 2 kuasa 3 dapat 8, 8 tolak 8 dapat kosong. 2 kuasa 2 dapat 4, 4 tolak 4 dapat kosong. So bila dalam kepala tu kamu kira, kamu dapat 0 over 0. Okay, so 0 over 0 kita buat apa? Either factorize ataupun conjugate. So kat sini saya nampak, x cube minus 8. Kita boleh factorize. So ini saya gunakan formula inilah. Nampak ke kaitan dia? Sebabnya dia adalah ini. X cube minus 2 cube. Okay, so A kamu adalah X dan B kamu adalah 2. Okay, so kamu akan gunakan formula yang mana? Yang saya ni, useful formula yang kedua ini. So A minus B darab dengan A squared plus AB plus B squared. Okay. Alright, so saya start dengan limit of X approaching 2 kepada X minus 2 and then kita ada X squared plus 2x plus 4 divided by, okay, x square minus 4 kita boleh pecahkan dia kepada x minus 2 dan juga x plus 2. Okay, let's say lah tak hafal kan tadi saya cakap kita boleh buat long division. Okay, boleh buat long division ataupun boleh buat juga synthetic division, tak kisahlah. So nanti kamu bila buat long division, x cube minus 8, kamu terus bahagikan dengan x minus 2 as the factor. So kamu akan dapat terus jawapan ini. Okay, so itu kalau tak nak hafal formula dia lah. Okay, now I can see that x minus 2 divided by x minus 2 will be 0. So this function is simplified into
x square plus 2x plus 4 we divided by x plus 2. Ini dah tak boleh factorize dah lah. Kalau kamu tekan calculator dia akan dapat identity. Okay, now dah tak boleh nak simplify, kita gantikan nilai. So 2 squared tambah 2 kali dengan 2 tambah 4 bahagi 2 tambah 2. Okay, gedebak-gedebuk tekan kalkulator dapatlah jawapan 3. Ya ke? 4, 8, 12. 12 bahagi 4 dapat 3. Okay. So far untuk the first limit of a rational function ini boleh ke? Boleh faham? Boleh Okay. Ini sebenarnya kes yang keberapa kita tengok? Ini adalah kes yang kedua kan? Okay. So ini adalah kes satu. Madam, Yes. macam mana kita mau tahu dia kes 2? Apa perbezaannya dengan kes 1? Okay, kes yang pertama, gantikan nilai directly, kamu terus dapat jawapan. Okay, kes yang kedua, bila kamu gantikan nilai directly, kamu dapat 0/0. So, bila 0/0, dia adalah kes yang kedua ni lah. Kita akan buat factorization ataupun conjugate. Nampak tak sebelum? Okay. Now, kes kedua tak stop dekat sini saja. Sini saya baru tunjukkan yang factorization punya cara. Okay, ada juga yang kita boleh gunakan conjugate. Okay, so soalan-soalan yang conjugate tu macam mana? Macam contoh kepada ini. Okay, this one adalah kes yang kedua juga. Okay, so this time, bila kita gantikan saya gantikan negative 1. Ni negative 1 kan? So if I substitute negative 1 into this x, so 2 tolak 1, kita akan dapat 1. So square root of 1 minus 1 dapat 0. So numerator dapat 0. And then bawah ni pun bila gantikan negative 1 plus 1 pun dapat 0. So maksudnya this one masih lagi case yang kedua where we end up dapat 0/0. Okay. So kali ni kita nak guna factorization ke? Tidak. Sebab kita nampak ada square root macam ni, automatic kita akan gunakan conjugate. Okay, so conjugate dia tak kisahlah square root itu berada di atas ataupun di bawah. So kita akan pilih conjugate kepada yang mana ada square root. So kat sini square root kita berada di atas kan. So that means your conjugate here will be square root of 2 plus x plus 1 lah. So saya mulakan dengan, kejap limit of x approaching negative 1 kepada 2 plus x square root minus 1 divided by x plus 1. So the conjugate for this function will be square root of 2 plus x. So bila sini minus, conjugate dia adalah plus 1. Okay, kenapa kita darabkan dengan conjugate? Sebab kita nak hilangkan square root tersebut dan kita nak cuba simplify. Ada benda yang kita akan potong kemudian. Okay, saya tunjukkan ya. Setelah kita expand, square root of 2 plus x multiply by square root of 2 plus x. Square root 2 plus x multiply by square root of 2 plus x. Kamu akan tinggal 2 plus x sahaja. Okay, dan square root 2 plus x, you multiply by 1 dapat square root of 2 plus x minus dengan square root of 2 plus x. So nampak tak? Square root of 2 plus x minus square root of 2 plus x will be 0. So negative 1 you multiply by 1 dapatlah minus 1. Okay, so that means bila kamu conjugate, dia back to kamu punya concept on chapter 1. Okay, chapter 2? Chapter 2, sorry. Square, search punya topik. So bila A minus B darabkan dengan A plus B, it is actually A squared minus B squared. Okay, A minus B, A plus B, kamu akan dapat A squared minus B squared. Okay, so nampak dia punya pattern. Now denominator pula. Denominator ni kita perlu expand lah. So saya jadikan dia sebagai x plus 1 you multiply by 2 plus x plus 1. Yang ini expand dia akan kekal sebagai denominator ini sahaja.
Okay, kejap. Ni tak cukup center, saya bawa dia ke tengah. Okay, kemudian saya simplifykan function yang numerator kita. So limit of x approaching negative 1. 2 tambah x tolak 1. 2 tolak 1 dapatlah 1, positif 1. So saya ada x plus 1 divided by x plus 1 square root of 2 plus x plus 1. So nampak tak dekat sini? Atas ni ada x plus 1, bawah ni pun ada x plus 1. So we can cancel both numerator and denominator. Maksudnya dekat atas ini akan tinggal 1 sahaja. So here we can after simplify dapatlah 1 over square root of 2 plus x plus 1. Okay, so bila kita dah potong-potong, dah simplify, barulah gantikan nilai. So, gantikan nilai directly lah. 1 bahagi dengan square root of 2 plus negative 1 plus dengan 1. Okay, 2 tolak 1 dapat 1. Square root of 1, 2 tolak 1 dapat 1. Square root of 1 bersamaan dengan 1. 1 tambah 1 dapatlah 2. So our final answer, the value of the limit will be 1 over 2. Okay, so kalau step ini boleh faham, saya akan biarkan ini kosong. Okay, dekat kelas nanti adalah siapa-siapa yang kena panggil untuk jawab benda ini, explain the steps dekat depan. Okay, maksudnya ini adalah tugas untuk kita bagi nama apa PA, pensyarah muda. Ini adalah soalan pensyarah muda. Okay, maksudnya nanti kamu akan buat benda dekat tutorial, kamu explain dekat kelas. Okay, so saya tinggalkan soalan ini Okay, sebab boleh faham kan? Alright, now kita pergi kepada one-sided limit. Chop. Ya betul, kejap. Kita sekarang dekat chapter 8. Oh, okay. Ini sebenarnya adalah limits of a rational function ni. Ini sebenarnya kita dah cover learning outcome yang C tau. Which is bila kita jumpa 0 over 0. Okay, so ini kita dah cover. So betul lah kita berada di learning outcome yang keempat, which is find one-sided limit. Okay, one-sided limit ni macam mana? Okay, one-sided limit, so let's look here. One-sided limit can be either a right-hand limit or a left-hand limit. So ini lebih kurang sama dengan apa yang saya explain awal-awal tadi. Okay, bila dia ada simbol A to the power of A plus macam ni ataupun A minus macam ni, maksudnya dia merujuk kepada one-sided lah. So kalau X approaching A plus, maksudnya X approaches A from the right, and kalau A minus, maksudnya X approaches A from the left. Okay, so itu adalah one-sided limit kita. Okay, sekarang ini saya akan cuba explain menggunakan graph ini. So simple. Okay, let's look at the graph below. Baca dulu. From the graph, limit of X approaches A from the left of this function. Okay, ini adalah function fx. Okay, so saya label kejap. Saya letak sini adalah fx dan ini adalah kita punya x. Okay, so as A from the left. A from the left kita yang mana? Kat sini kan? Ini adalah daripada arah kiri, A from the left. So kita akan tengok graph yang mana? Graph yang dari arah kiri sahaja. So this part sahaja. Okay, so as X approaches A from the left, the function of our, the value of our function, dia akan approaching nilai Y sama dengan 1. So that is Y. Jawapan dia dekat sini 1.
Walaupun sini open, tak kisah. Asalkan graf kita ini menghampiri value apa? Dia menghampiri value y sama dengan 1. Nampak tak? So ini, saya tunjukkan lagi sekali. Ini kalau kita tengok daripada arah kiri, x approaches, okay, sekejap. X approaches A from the left. Okay, ini adalah x approaches A from the left. Boleh nampak So dia menuju ke arah 1. Okay, now as x approaching A from the right. So A from the right daripada arah kanan A. A from the right. So ini dia. Ini adalah daripada arah kanan A. So ini adalah x approaches A from the right. So graf ini daripada arah kanan ni dia menuju ke arah y sama dengan apa? Y sama dengan 3. So that is why the value here will be 3. Okay. So cara baca graf ni okay Boleh faham Okay. Kalau okay kita tengok contoh yang kedua. One-sided limit yang seterusnya. Okay, let's say soalan bagi kita graf yang bercampur-campur seperti ini. Okay, yang kita pun tak tahulah function dia apa sebenarnya. Tapi inilah rupa graf tersebut. Okay. So from the graph, find limit of x approaching 4 from the left. Mana 4? Ini adalah 4. So 4 from the left. 4 from the left, saya akan fokus kepada arah ini. Nampak tak? Ini adalah x approaches 4 from the left. So apakah nilai y kita ni? Dia menghampiri value apa? Dia menghampiri value 2. So jawapan kita kat sini adalah 2. Okay. Now saya tunjuk pula. Okay, kejap. Ni boleh nampak ke? Sini 4 from the left. Okay, next. X approaches negative 3 from the left. So negative 3 mana? Sini adalah negative 3. So negative 3, sekejap saya gunakan warna hijau. So negative 3 from the left, daripada arah kiri negative 3. So ini adalah X approaches negative 3 from the left. So apakah value of Y yang dia menghampiri? Adalah 1. So the answer here will be 1. Okay. Next, kita tengok lagi. 1, sekejap. Kali ni kita guna warna pink. X approaches 1 from the left. So X mana pink saya? Okay, bolehlah guna warna ni. 1 from the left. Mana 1? 1 kat sini. From the left. Alamak. Pula saya. 1 from the left, ini adalah arah kiri kan. So ada tak apa-apa graf di kawasan kiri 1? Kita tak nampak mana-mana graf pun yang menghampiri 1 daripada arah kiri. So what will be our answer here? Does not exist. Sebab apa does not exist? Sebab tak ada graf pun yang menuju ke arah 1 dari arah kiri. Boleh faham ke untuk does not exist ni? So 1 from the left kat sini tak ada apa-apa graf pun. Kan? So dia akan jadi does not exist. Okay. Now kita patah balik kepada ini. Saya gunakan alat kuning balik semula. 4 from the right. 4 from the right. So dia guna purple 4 from the right adalah here. So X approaches 4 from the right. So 4 from the right, the value of Y will be 3. So jawapan kat sini adalah 3. Okay. Seterusnya, negative 3 from the right. So negative 3 from the right. So ni adalah daripada arah kanan negative 3. Kan negative 3 ini arah kanan dia. So from negative 3 to the right, dia menghampiri value here, 4. So kat sini jawapan kita adalah 4. And last kali, 1 from the right. So 1 from the right here. Ini adalah 1 from the right. So 1 from the right.
Y kita menuju ke arah 2. So the answer here will be 2. Now, saya habiskan last kali dekat sini dululah. F nanti kita cover hari Jumaat. Sekarang dah 3.46. Okay, now let's look at the existence of a limit of a function. Ini adalah lesson learning outcomes yang kelima. Okay, the existence of the limit. Okay, so existence of limit ni apa? Existence of limit dia ada kaitan dengan one-sided limit. Okay, so kat sini tengok a limit exists if and only if, maksudnya dia perlu satisfy syarat ini sahaja. Both right hand limit and the left hand limit are equal. So kalau kita dapat A from the left, value yang sama dengan A from the right, and apakah value dia? Kedua-duanya adalah L. So maksudnya limit dia exist dan the value of the limit adalah L itself. Okay, so kat sini saya tunjukkan contoh yang pertama ini. Okay, given the function 4 minus x squared and 2 plus x squared. So ini adalah piecewise function yang kita belajar dekat chapter 5. Okay, so based on this piecewise function, okay, so kalau tengok kat sini, saya buat number line dan ini adalah x sama dengan 1. Sebab sini kita gunakan 1 So bila dia kata less than 1, so less than 1 adalah kawasan ini. X less than equals to 1. So, bila kawasan sini, maksudnya ini ada pada arah mana? Arah kiri 1. Bila arah kiri 1, ini merujuk kepada 1 negatif. Okay, nampak tak? 1 negatif. Okay, now bila dia kata x greater than 1, so sinilah x greater than 1. Ini pula kawasan mana? Kawasan kanan 1, maksudnya dia adalah 1 positif. Okay, so based on this inequality, this one merujuk kepada 1 negatif dan this one merujuk kepada 1 positif. Okay, now soalan dia, find limit of a function as x approaching 1 from the left. So bila x approaching 1 from the left, kamu kena pilih function yang betul. So function mana yang kita akan pilih? Kejap, ni macam menghalang pula tulisan dia. Okay, sini so function yang kita akan pilih adalah function inilah. 1 from the left, so this function. So that means, first of all, limit of x approaching 1 from the left, function kita apa? 4 tolak x squared. Okay, kejap sebelum itu, saya kena tulis title je dahulu. Of a function will be limit of x approaching 1 from the left of 4 minus x squared. Okay, so bila kita dapat macam ini, now nak gantikan nilai apa dalam ini, kita akan gantikan nilai 1 sebenarnya. Sebab 1 from the left is still 1 tapi dia menghampiri value of 1 So actually when x approaching 1 from the left, sebenarnya dia adalah nilai ini. 1 point, bukan 1 point. Kalau daripada arah kiri dia adalah 0.99999 and so on lah. Okay, kalau tengok nombor ini dia menghampiri 1 daripada arah kiri. So saya gunakan, takkanlah kita nak masukkan 0.99 dalam jalan kerja kan. So kita hanya directly gantikan 1 sahaja. So kita gantikan 4 tolak 1 squared. So 4 tolak 1 dapatlah 3. Okay, so this will be the value from the left. Now, limit of x approaching 1 from the right of our function.
Okay, limit of x approaching 1 from the right. Tadi apakah function kita? 2 tambah x squared. So 2 plus x squared. So now, kalau x approaching 1 from the right, apakah contoh nilai dia? 1.000000001. Ini contoh dia lah. Yang paling kecil sekali yang menghampiri 1 daripada arah kanan. Tapi saya tak letak nilai inilah. Saya akan gantikan nilai 1 directly. 2 plus 1 squared. 2 tambah 1 kita dapat 3. Okay, so kalau perhatikan dekat sini, nilai ini sama dengan nilai ini. Daripada arah kiri sama dengan arah kanan. So dia satisfy condition ini. Okay, so apakah value kepada limit of x approaching 1? Since 1 from the left, nilai dia sama dengan 1 from the right. So therefore, limit of x approaching 1 from the left kat sini Kejap saya tulis dahulu. Sama dengan nilai limit of x approaching 1 from the right. Okay. Dan apakah value dia? Kita dapat 3. So therefore, limit of x approaching 1 of fx, the value will be 3. So that is your final answer. Okay. Boleh faham ke? Gantikan je lah nilai dia, tapi kena pilih function yang betul lah. Daripada arah kiri kita nak guna function mana, daripada arah kanan kita guna function mana. And bila substitutekan value of the limit, dapat jawapan, dan jawapan itu kiri dan kanan adalah jawapan yang sama. Automatic limit dia exist dan this will be the limit itself. Okay. Alright. Okay, dah 3.53 dah cepatnya. Alright. So, so far boleh faham untuk limit yang existence ni? Boleh Okay. Jadi, ini adalah soalan kedua untuk pensyarah muda. Pensyarah muda. Okay. So nanti seorang akan saya pilih untuk present benda ini di dalam kelas pada minggu inilah. Lesson kedua tutorial kita, kamu akan present benda ni. So nanti kamu cuba dululah. So nanti by the time saya panggil, bolehlah kamu jawab di dalam kelas dan explain dengan kawan-kawan. Saya bagi hint sedikit lah. So tadi dekat sini, kita tahu kiri kanan sebab dia dah bagi dalam bentuk piecewise. Betul tak? So x minus 2 ni pun cuba kamu tulis dalam bentuk piecewise ini. So nanti kamu akan nampak kita boleh tulis dia yang mana 2 from the left apa and 2 from the right kita plug value dia apa. Okay. So maksud ini nanti kena step yang sama dengan sini. Kena pilih function yang betul lah. Okay, so far kita stop dekat sini dahulu. So I think that's it for today. So I see you guys on tutorial lesson tomorrow and the day after. Okay. Alright, that's all. Thank you everyone. Thank you, madam.